Dari mana? Jauh nanti sampai. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-mannanu ala ibadihi al-mukhlisina. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-mannanu ala ibadihi mukhlisina al-abrar. Asyhadu an la ilaha illallah la ilaha illallah wal azizul ghaffar wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh al-muhtar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi akhlaq. Amin. Allah taqullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, mereka orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tajuk khutbah pada kali ini ialah Ramadan mengembalikan kemanusiaan. Wahai kaum muslimin dan muslimat, wahai anak-anakku sekalian yang dikasihi Allah Ta'ala, Ramadan baru saja meninggalkan kita setelah kita bersamanya selama sebulan. Kali ini kita berpuasa, membaca Al-Quran, solat tarawih dan lain-lain ibadah, semuanya di rumah. Kita masih lagi berada di dalam keadaan berjaga-jaga dengan merebaknya virus COVID-19 yang melanda dunia. Kerana itu kita disuruh berada di rumah, bukan sahaja kerajaan menyuruh kita begitu, tetapi sebenarnya itu adalah perintah baginda Rasulullah SAW. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya ia bertanya kepada Rasulullah SAW perihal penyakit ta'un. Lalu beliau memberitahu bahawa sesungguhnya ta'un itu adalah sebagai siksaan yang dikirimkan oleh Allah Ta'ala kepada siapa sahaja yang dikehendaki olehnya, tetapi juga sebagai kerahmatan yang dijadikan oleh Allah Ta'ala kepada kaum mukminin. Maka tidak seorang hamba pun yang tertimpa oleh ta'un kemudian menetap di negerinya sambil bersabar dan mengharapkan keridhaan Allah, serta mengetahui pula bahawa ta'un itu tidak akan mengenainya kecuali telah ditetapkan oleh Allah untuknya, melainkan ia akan membekali seperti pahala orang yang mati syahid. Hadis riwayat maka kita itulah bersama bangsa itu selama tahun 2020, sehingga hari ini kita berada di rumah. Masjid-masjid walaupun telah dibuka tetapi amat terhad, jadi kita teruslah beribadah di rumah kita dengan membangun Masjidil Bait.
di rumah, kita solat berjemaah, berpuasa, melaksanakan ibadah-ibadah yang lain sebelum kita berada di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mari kita imbas kembali tentang Ramadan yang baru saja berlalu. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan puasa Ramadan adalah semata-mata untuk bertakwa kepadanya, yakni dengan melakukan overhaul dan baik pulih kepada jiwa, fikiran dan fizikal. Secara umum hanya sedikit manusia yang berjaya, tapi ramai yang gagal. Sepatutnya bila tiba saja bulan Syawal yang penutup Ramadan, ramailah orang yang bersedih kerana tidak lulus. Sedih sebab sombongnya masih lagi di saiz XXL. Kemarahnya tidak kurang-kurang, kedekut menjadi-jadi, hasad dengki terus bermarajalela, gila dunia, buruk sangka, berbangga diri, salah guna kuasa, dendam, lalai dengan Allah, cuai dengan sunnah dan lain-lain terus merajai hati. Artinya dia akan terus menderhakai Allah dengan segala perangai buruknya. Aidilfitri tidak ada apa-apa erti baginya kerana markahnya kosong ataupun manis. Ibadah puasanya selama sebulan tidak mampu membakar atau mencabut semua itu. Sedihnya hati, kemunasaan punah, nafsu beraja di hati, di fikiran dan fizikal. Hari Aidilfitri yang bermaksud hari pengembalian fitrah, perasaan-perasaan yang suci murni hanyalah untuk orang-orang yang berjaya di bulan Ramadan. Adalah tidak tepat mentafsirkan Aidilfitri sebagai hari raya, kerana ia sebenarnya bermaksud hari mengembalikan manusia kepada fitrah murninya atau kemanusiaan. Bagi orang-orang yang gagal mengambilkan fitrah sucinya di bulan Ramadan, Syawal baginya menambah jahat hatinya. Hikmah Ramadan musnah sama sekali, macam orang sakit tersalah makan ubat. Akibatnya bukannya sembuh, tetapi sakitnya bertambah. Ubat itu mendatangkan penyakit lagi baginya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat dan anak-anakku sekalian, pada hari Aidilfitri ini pengisian sebenarnya ialah untuk melaksanakan kemanusiaan yang tinggi kepada sesama manusia. Pertama, berkasih sayang di antara si kaya dan si miskin. Mereka akan maafkan segala kesalahan orang pada mereka. Kedua, mereka akan maafkan segala kesalahan orang pada mereka, sanggup pula meminta maaf atas kesalahan-kesalahan mereka. Ketiga, mereka akan bela orang-orang yang teraniaya, orang yang dizalimi, orang yang menderita, orang-orang cacat, orang-orang musafir, orang-orang tua, anak-anak yatim dan ibu tunggal. Orang-orang yang berhutang ditolong bayarkan hutangnya, petani, nelayan, buruh-buruh kasar, penuri getah, peneroka diberi penghargaan sesuai dengan jasa besar mereka kepada negara. Allah jadikan manusia dengan peranan dan kemahiran masing-masing. Pada hakikatnya segalanya dari Allah SWT. Pada adatnya tiada petani tidak makan nasi lah kita, tiada nelayan tidak makan laut lah kita, tidak ada buruh, tidak adalah rumah dan kereta, tidak ada pekerja kilang, tiadalah produk yang kita gunakan seharian, tiada guru, tidak belajarlah anak kita, tiada polis dan tentera, boloslah keselamatan negara, tiada doktor dan jururawat, sukarlah kita dalam menghadapi penyakit dan wabak. Semuanya menyumbang mengikut bidang masing-masing. Inilah kemanusiaan namanya. Adanya kemanusiaan dalam diri membuatkan manusia mengorbankan diri untuk kepentingan orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia adalah yang paling bermanfaat bagi manusia. Hadis riwayat Ahmad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itulah hikmah Ramadan.
Allah hanya mencabut kepentingan diri dari dada-dada manusia, menjadikan Idul Fitri bukan lagi pesta-pesta, tapi ialah hari keisapan, hari manusia berkhidmat pada manusia lain. Semangat Ramadan ini bagi mereka yang percaya biasanya tahan untuk setahun, sehingga Ramadan akan datang, awalnya akan percaya lagi kemanusiaan manusia, hingga jadilah mereka manusia super yang Allah akan bersama mereka untuk membina empire Islam di dunia. Tapi bagi orang awam, semangat Ramadan pupus sebelum setahun, menjadikan Ramadan berikutnya hanya untuk mencuci karat-karat mazlumahnya sahaja. Itu pun belum tentu percaya. Marilah kita mencuba, moga-moga Allah tidak sia-siakan kita. Ya Allah, kekotoran fitrah kami ini, siapalah yang mampu membersihkannya selain Engkau? Pada siapa kami hendak adukan kegagalan puasa ini kalau tidak padamu, ya Allah? Wahai Tuhan, kami merayu sepenuh hati agar sudilah Dikau memasukkan nama kami di dalam senarai orang percaya pada Ramadan ini dengan rahmat-Mu. Amin ya Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aku qawli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la ma'budu siwahu wa nahnu lahu muslimun, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uusu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wajah ibadallah, ittaqullah faqad fazal muttaqun wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah wahai Muhammad, Tuhanku ialah Allah yang Maha Esa, Allah yang menjadi tumpuan segala makhluk untuk memohon sebarang hajat. Ia tidak beranak dan ia pula tidak diberanakkan, dan tidak ada sesiapa pun yang serupa dengannya. Surah Al-Ikhlas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin, muslimat dan anak-anakku yang dirahmati Allah, bagi umat Islam yang menghadapi Ramadan ini dengan berpuasa, tentu ternanti-nanti akan ketibaan Syawal, yakni hari raya. Sabda Rasulullah SAW, "Liso ini farhatani yafruhuma idza afara fariha bifasrihi wa idza laqiya rabbuhu fariha bisawmi." Bagi orang yang berpuasa itu ada dua kegembiraan yang menggembirakan, iaitu ketika berbuka puasa ia bergembira dengan makanannya, dan di saat berjumpa dengan tuannya dia bergembira dengan puasa. Hadis riwayat
Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Namun bagi orang soleh dan mukmin yang sebenarnya, bagi mereka bukan hanya Syawal hari raya bagi mereka, kerana ada hari raya yang lebih diidamkan, iaitu bertemu kekasih Dia, bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Anas bin Malik, orang yang beriman itu mempunyai 5 hari raya. Pertama, setiap hari yang dilaluinya tanpa dicatat darinya satu dosa pun, maka itu adalah hari raya. Kedua, pada hari yang dia keluar dari dunia ini, yakni mati, dengan membawa bekalan iman, syahadat, yakni dapat mengucap kalimah la ilaha illallah dan terpelihara dari tipu daya syaitan, yakni husnul khatimah, maka itu adalah hari raya. Ketiga, hari dia menyeberang siratul mustaqim dan dia selamat dari segala risiko hari kiamat dan selamat dari malaikat zabaniyah, maka itu adalah hari raya. Keempat, hari dia masuk ke surga dan selamat dari neraka jahim, maka itu adalah hari raya. Kelima, hari dia dapat melihat wajah Tuhannya, maka itu adalah hari raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah dan anak-anakku sekalian, pertama, hari-hari yang mereka lalui tanpa melakukan sebarang dosa, kecuali Rasul dan Nabi yang maksum. Manusia tetap melakukan dosa, sama ada dosa besar atau kecil, sengaja atau tidak, dosa yang diketahui atau tersembunyi, dosa yang dilakukan di masa-masa lalu, sekarang atau akan datang, dosa lahir maupun batin, dosa dengan Allah dan dosa dengan makhluk, khususnya dosa sesama insan. Setiap dosa merupakan titik hitam pada hati. Bila sudah terlalu banyak dosa, hati terasa gelap dan keras. Sekeras-keras batu boleh pecah dengan titisan air, tetapi hati yang keras lebih keras dari batu. Hati yang keras tidak sensitif lagi dengan Allah Ta'ala. Tidak terasa apa-apa boleh terdengar neraka atau syurga. Tidak takut, tidak rasa takut dan cemas bila berbuat dosa. Dosa membawa manusia ke neraka dunia dan neraka akhirat. Dengan rahmat dan kasih sayang Allah, dosa boleh dibersihkan dengan taubat. Taubat yang benar-benar taubat, taubat nasuha. Pemaaf Allah mengatasi murkanya. Dosa kecil yang dilakukan secara tetap berulang-ulang tanpa taubat boleh menjadi dosa besar. Dosa yang ditinggalkan bukan dengan taubat, dosanya tidak terhapus. Seperti seorang yang berhenti minum arak atas sebab-sebab kesehatan, bukan kerana Allah Ta'ala. Bertobatlah atas setiap dosa. Dosa jangan dipandang pada kecilnya, tapi pandanglah dengan siapa kita berdosa. Walaupun dosa kecil, tapi kalau Allah murka, kita tidak akan selamat. Kita hanya dikira bertobat jika benar-benar menyesal, benci dengan dosa serta berazam tidak akan mengulanginya lagi. Jika berdosa dengan manusia, maka mesti diselesaikan dengan manusia. Rasulullah SAW bersabda, rintihan hati orang berdosa kerana takutkan Allah lebih bernilai di sisi Allah daripada zikir para wali. Rasulullah bersabda lagi, orang yang bertobat dari dosanya sama seperti orang yang tidak berdosa. Rasulullah SAW sendiri bertobat lebih dari 70 kali sehari atau 100 kali sehari. Walaupun baginda maksum, yakni terpelihara dari dosa, kita sepatutnya lebih dari itu kerana kita tidak maksum dan sentiasa berdosa. Perbanyakkanlah ucapan istighfar yang terbit dari hati, sentiasa merasai diri berdosa, dan amalkan sebanyak sunat taubat. Pastikan apa saja yang dilakukan menjadi ibadah dengan memenuhi syaratnya. Di samping itu bersabar dan redha dengan setiap ujian dan kesusahan yang Allah timpakan kepada kita. Kerana dengan ujian-ujian dan kesusahan itu adalah sebahagian cara Allah nak hapuskan dosa kita. Demikianlah pengisian yang patut dilakukan untuk menjadikan hari-hari berlalu sebagai hari raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kedua, meninggalkan dunia, yakni waktu mengumpul senapas tak ada berserta iman dan dapat mengucap kalimah la ilaha illallah.
Di antara saat paling ditakuti ialah saat sakaratul maut. Di ketika nyawa dikerongkong sebelum dicabut keluar oleh malaikat Israel, inilah saat penentu nasib kita di akhirat. Seperti amal ibadah dikira di penghujung sama ada ikhlas atau tidak. Begitu juga dengan kehidupan kita dikira penghujungnya bagaimana. Di saat akhir inilah iblis dan syaitan berhabis-habisan untuk menyesatkan manusia. Datang dengan gerombolannya. Ada iblis yang datang menyerupai ibu bapa, guru dan sebagainya. Ada syaitan yang datang menyerupai benda yang kita sayang dan banyak benda yang kita benci. Target utama syaitan ialah supaya anak Adam mati dalam keadaan tercabut iman, tidak membawa iman. Keadaan ketika sakaratul maut amat mengerikan. Di antaranya dibuka hijab hingga orang yang hampir mati itu dapat melihat alam gaib, dapat melihat seluruh amalan waktu ia hidup, dan dapat melihat nasibnya di akhirat nanti. Walau bagaimanapun orang yang dapat berhari raya peringkat pertama tadi akan mudah baginya untuk mendapat hari raya tahap kedua. Mati dalam beriman serta dapat mengucap kalimat la ilaha illallah adalah hari raya bagi seorang mukmin. Masakan tidak orang yang dapat mati dalam beriman dijanjikan keselamatan di negeri akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang ketiga, ketika selamat menyeberangi titian siratal mustaqim. Menempuh siratal mustaqim di akhirat adalah perkataan yang wajib diimani. Di atas titian itu pula akan ada soal jawab dengan malaikat berhubung soal-soal keimanan, solat, dan diikuti soal-soal lain mengikut keutamaannya. Jika tidak lulus dalam soal jawab, akan dicampakkan ke neraka. Keadaan orang menyeberang titian siratal mustaqim berbagai-bagai mengikut amalan masing-masing. Dengan api neraka menjulang-julang di bawah titian itu. Ada yang menyeberangi secepat kilat, ada yang seperti orang berlari, ada yang merangkak, ada yang menyeberang dalam ketiadaan titian itu, halus bagai rambut yang berbelah tubuh. Orang yang menyeberang secepat kilat atau disebut sebagai golongan bighairi hisab masuk surga tanpa hisab. Di antaranya golongan Nabi dan Rasul, wali-wali, orang yang mati syahid, orang yang terlalu sabar, orang yang mampu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya, orang miskin yang reda dengan kemiskinannya. Sebenarnya tertahan atau tertangguh di titian siratal mustaqim kerana banyaknya persoalan semasa hidup dahulu merupakan penyiksaan yang berat, kerana ukuran masa di akhirat adalah satu hari di akhirat bagaikan 1000 tahun di dunia. Kerana susahnya, seksanya dan lamanya menunggu untuk masuk syurga. Jika tidak ke neraka, orang-orang soleh dan wali-wali sangat berhati-hati dalam menerima nikmat dunia. Kerana nikmat dunia halalnya dihisab, haramnya diazab. Dapat melepasi siratal mustaqim adalah hari raya, kerana ia berarti terlepas dari azab mereka. Bagi orang beriman, inilah antara hari raya yang sebenar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Keempat, ketika dimasukkan ke dalam syurga, ada hari raya yang lebih agung dari terlepas dari neraka, iaitu apabila diumumkan sebagai ahli syurga. Inilah kemenangan yang hakiki, inilah hari raya yang hakiki. Dapat masuk syurga berarti dapat mengecap nikmat akhirat yang kekal abadi dengan serba keindahan dan kegembiraan serta sentiasa dalam keredaan Allah Azza wa Jalla. Kelima, waktu dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak cukup sekadar itu, bagi penghuni surga ada lagi nikmat yang sangat dirindui bagi mereka. Itulah kemuncak hari raya yang diidam-idamkan sejak di dunia lagi. Allah yang dicintai dan disembah sejak di dunia lagi, hidup bagikan merindu kekasih, dapat bertemu kekasihnya. Itulah saat apabila mereka dapat melihat wajah Allah. Memang nikmat di surga itu adalah perkara yang tidak terlintas di hati dan tidak terbayang di mata, tak dapat dibayangkan. Wallahu a'lam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
sedang kaum muslimin dan muslimah dan anak-anakku sekalian, lihatlah bagaimana orang bertakwa berhari raya. Soleh bin Abdullah, apabila tiba hari raya Aidilfitri, pagi-pagi lagi beliau telah keluar ke musola di lapangan untuk menunaikan solat sunat Aidilfitri. Dia duduk di ujung lapangan sambil bertakbir. Ditanya orang, "Mengapa kamu duduk di sini?" Beliau menjawab, "Saya datang sambil memohon rahmat, yakni kasih sayang Allah, dan ini adalah tempat orang-orang yang meminta." Sebaik saja selesai menunaikan solat Aidilfitri, beliau bergegas pulang ke rumah. Dia mengalungkan rantai besi di lehernya, menampur abu di atas kepala dan badannya sambil menangis dengan kuat. Keluarganya bertanya, "Hai Soleh, hari ini adalah hari raya, hari bergembira. Mengapa engkau berbuat demikian?" Dia menjawab, "Saya tahu hari ini hari raya, akan tetapi saya hanyalah seorang hamba yang diperintah Tuhan supaya beramal untuknya, maka saya telah mengerjakannya dan saya tidak mengetahui apakah dia menerimanya atau tidak." Demikianlah orang bertakwa merasa tidak layak berhari raya kerana bimbangkan amalan yang tidak sempurna. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain warhamna wa iyyahum barahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa ila wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wazkurullaha al-'azim yazkurukum washkuru ala na'ami yashkur was'aluhu min fadlihi ya'tikum wa la zikrullahi akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wa taqabbalallahu minna wa minkum kullu aam wa antum bi khair. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna minkum taqabbal ya karim.